for the next one, then after, no? Pharmacy is going for sick, then you get it under the berry, you know. Even the room online at the surgery. Then the class of the hit up one. Hit up any then greet the person. The class they could be anti-infective. They could be anti-TB drugs and then serve right. And they get up in nervous system, analysis is going to serve right. They were given external solid. Apa je subsidi sih dengan serat kerana, ane tengok apa itu farmasis tu aja, farmasis tekel lagi ni, serat kerana, apa itu masa ayat kita mesti sunahin dah, apa itu sibuk dengan kelas dengan kerja, kita dah usah, mama mungkin lagi sekali lagi ni, orang lain kelas lagi ni, kelas dekat kerja, kita dah usah, apa itu revision kelas, apa itu kelas dekat kerana pulang ni, dekat dia apa GIT sah oral solid kerana paling dah usah. Even though the endocrine system is oral liquid, it is not a part of it. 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 Pharmacist 2 is a part of it. It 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 is a number of it. It is a number of it. It is a part of it. Samaan part of it. It is a part of it. It is sah pas MCQ, itu, mang winner mau WhatsApp kerana kau tu. Lesen ni, ane isi lah online. Juga ETK download kerana, last year lah ini, itu kerana ane dapat lulus. Time table dek, mang WhatsApp kerana, ini di mana ane mau kaji kerja pada mana, buat last year kerana itu. Alu tim mau kosong patang kerana balap perut tu nak. November dah winda patang kerana. Orang class ni dembar register. Ini pas sebulan puluang, medical council lagi register ni. Jika pulang online ni, kita register pulang. MC.LP website itu juga. Jika tiada wasta register, apprentice pharmacist, ada register. Jika orang kerana register, okey, tapi ni ganda pulang. Awak semua ada pulang.